Ini Mutalib. Dia ni seorang pelajar IPTA. Mutalib ni anak orang kaya. Apa yang dia nak, minta je kat mak ayah dia, mesti dapat. Dia ni juga suka merempit. Setiap malam minggu, mesti dia turun padang punya untuk join kawan-kawan dia. Mutalib ni ada seorang girlfriend. Nama girlfriend dia Maimun. Lalu, kalau dia pergi lumba haram, mesti dia bawa girlfriend dia. Kononnya nak enjoy lah. Biasalah, darah muda. Ha, ini pula kawan-kawan rumah Mutalib. Diorang ni lah yang selalu ajak Mutalib tu pergi merempit tiap malam minggu. Hai, jahat betul lah diorang ni. Masih belajar lagi dah berani merempit. Tak takut mati ke? Tapi, jahat-jahat diorang ni ada bagus juga. Kalau diorang susah, mesti diorang tolong sama sendiri. Maklumlah, best friend lah katakan. Yang baju kuning tu, nama dia Amri. Orang panggil dia Am. Yang kat sebelah dia tu pula, Fatah. Dia ni kira pelajar hot lah kat IPTA dia tu. Nak tahu sebab apa? Sebab dia hidup gadis-gadis. Maklumlah, muka handsome. Yang baju merah tu pula, nama dia Faizal. Orang panggil dia Jang. Dia ni asyik main game je. Ha, tengoklah tu. Makanan depan mata pun masih mengadap handphone. Yang kat sebelah dia tu pula, Mikail. Orang panggil dia Mika. Dia ni housemate yang paling rapat dengan si Talib tu. Ada apa-apa masalah, dia ni lah yang akan Talib tu kongsikan. Hello. Assalamualaikum, mak. Ni adik nak minta adik belanja sikit ni. Dok, tadi adik dah pakai habis lah ni. Beli buku. Ya betul ni nak minta adik makan sikit Adik tak ada lah. Dalam 200-300 tu lah. Yes. Rock a bye baby, rock a bye. I'm gonna rock you, rock a bye baby, don't you cry. Somebody's got you. I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Every melody is timeless. Life was strange. Hello? Hello? Kutuk pula.
budak ni apa nak jadi tu. Sini kat kami ke balai. Dah jadi kan, senang kan. Tu pun simpati lah kan. Tu boleh buat apa. Kau, betul juga cakap Mika tu tadi. Aku kesian kat kau. Benda dah jadi kan, nak buat macam mana. Orang
keluar mulut-mulut orang ni tekan boleh tutup pun. Dia nak cakap, cakap situ, cakap sini. Makin lama ramai orang tahu buruk nama keluarga kau. Kesian juga kat kau sebenarnya lah tau. Sampai keluarga kau buang kau, nanti kau nak ke mana lama-lama. Tapi takpelah, aku rasa lama-lama keluarga kau sejuk hati lah tu. Kau boleh lah bujuk dorang. Weh, kau ni main game tak weh? Member dengan down tu. Balik hambat tu semua tu okey lah tu. Benda hampir real, dapat duit, boleh enjoy. Bagilah benda positif sikit. Orang tengah down ni, kau bagilah benda-benda yang baik. Ni kau pergi sokong pula Bel cakap dulu. Benda positif lah. Senang cerita kau bertobat je lah Talib. Okey lah macam ni lah. Dekatkan diri dengan Tuhan je lah. Habis bayang apa, habis doa je lah. Nanti mak bapak hang akan ni balik baik, sejuk hati dengan hang. Okay tak? Murah kan? Beli tip kan? Haa, okay tu dia perlu cakap. Benda dah jadi kan. Hei, pergi.